saya 10 subjek tu tak membebankan sebab tak jadi satu masalah bagi saya sebab saya suka belajar kan. Persaingan tu bagi saya memang saya minat. Lepas tu kalau untuk hadkan kepada 10 subjek, saya rasa tak perlu sebab mungkin kalau kita hadkan kita tak boleh tahu bakat orang Malaysia ni macam mana, kepandaian orang, IQ orang meningkat ke tak. Sistem peperiksaan perlu tukar supaya mata pelajaran yang praktikal seperti programming, mechanical, power, electrical dalam peringkat menengah rendah sebab murid-murid sekarang terbukti dari segi akademik, salurkan mereka pula pada kemahiran praktikal. Kena diperkasakan kemahiran praktikal. Wawasan negara sepatutnya melahirkan lebih ramai Ibn Sina yang menguasai bukan sahaja bidang perubatan, malah juga muzik dan falsafah. Terima kasih kerana terus bersama wartawan. Kita masih membincangkan beban peperiksaan pelajar. Terima kasih Zahir dan juga Yun Irma. Tadi saya nak baca satu pandangan dalam Facebook wartawan Shanun Saleh. Idea ini mengarut, tak sepatutnya ada limit. Biarlah nak ambil beberapa subjek pun kalau pelajar itu berkemampuan. Menteri kata subjek teras ada 4. Jangan sampai nanti budak-budak memilih antara sejarah ataupun agama. Yang mana dua-dua itu perlu. Menteri pun satu. Okey. Ini pandangan daripada Shanun Saleh. Terima kasih pandangan anda. Dan juga dari kita boleh melihat anak-anak kita kalau diberi peluang pastinya mereka melihat kemampuan diri mereka sendiri. Tetapi kalau sistem pendidikan yang kita ada ini, kita melihat banyak dari sudut data, menghafalnya, melihat subjek-subjeknya dari sudut tidak mengembangkan minda mereka. Mereka tidak mencabar kemampuan minda mereka untuk berinteraksi, untuk berkomunikasi dan sebagainya. Subjek sejarah misalnya, tidakkah itu satu subjek yang menarik untuk kita berkomunikasi, berdebat, berartikulasi, bersyarah dan sebagainya? Yes, daripada kita menghafal waktu, menghafal tahun, menghafal tokoh, itu yang sebab itu yang bila tanya sejarah, itulah yang because itu exam punya kehendak. Jadi macam mana Dr. Riana? Sejarah tu macam saya bila tengok sejarah kan, memang saya panggil juga sebab masa saudara Nazri cakap pasal Indonesia dekat yang Jakarta tu. Saya pernah sebut dekat my colleagues dekat ni sebab ni bukan saya punya area, tapi saya sebutlah juga. Saya tengok bila mate saya datang dari Indonesia, dia punya semangat nationalism tu, ya Allah, Masya Allah, memang strong. Saya kata itu, that is something yang kita sepatutnya tengok, ambil dari sistem pendidikan dia and cuba tu mate je kan, tu mate je tu, cuba adaptasikan untuk kita punya ni, so that kita tak ada masalah nasionalisme ke apa. Bila sebut Malaysia tu memang Malaysia negara kita. Sudah sampai masanya kita perlukan sistem pendidikan yang lebih terbuka, fleksibel, anjal sifatnya, supaya guru-guru tidak terkongkong dengan sukatan yang banyak. Guru-guru hanya melihat pedagogi yang diberikan oleh kementerian ataupun pejabat pendidikan saja. Jadi ataupun dah ada benda tu. A lot of teachers are creative kalau kita ni, tapi mungkin banyak juga kekangan lah kot. Kalau kita pergi tengok, ada yang kekangan masa. Satu dari segi kekangan student lah. Bila kita ada kelas yang terlalu ramai, 40 to 50, tak sempat nak tengok semua. Ni memang kita nak buat group work pun kadang-kadang tu sekadar. Ada cara yang lebih kreatif daripada tu. Kalau dah banyak 44 satu kelas kan. Jadi saya fahamlah suasana tu. jadi ada cara yang lebih kreatif untuk kita menangani. This will involve policy lah, tapi macam dekat Korea kan, they will have macam dekat US kan, dia ambil parent volunteer to help just with the behavior fleksibel management sifatnya kan. So insyaAllah dekat situ adalah kita sumber, kita macam saya rasa ramai parents sebenarnya yang willing to pergi setahun sekali dekat sekolah. Waktu ambil report card saja. Bukanlah masa untuk duduk dalam jadi volunteer kan. I think untuk kebaikan anak-anak kita, kalau tanya parents kan, memanglah ramai, cumanya tidak tak digali. Okey, satu lagi mungkin mereka kata kalau kita tak excel, tak cemerlang dalam putusan peperiksaan, susah dapat scholarship, beasiswa ni kan. Itu menjadi polemik juga bila kita melihat laporan-laporan media misalnya. Kalau 10A tu dah confirm lah, bagus lah. Kalau 5A tu kita kena tengok curriculum pula. Jadi itu ada pertentangan. Jadi bagaimana kita nak menentukan bahawa tak semestinya budak yang 20A tu dia bagus semuanya dan budak yang 10 atau 5A ni tidak bagus semuanya. I think lebih adil sifatnya. Lagi satu adil. Maybe, again, ini polisi lah. So, ini mungkin just cadangan thinking of the cuff kan. Tak perlu mengambil kira 20 subjek untuk, maybe kita untuk mengira biasiswa, kelayakan biasiswa, ambil yang teras tu. Tapi, jangan hadkan kalau dia nak ambil up to 20, kalau itu yang dia nak belajar. Tapi untuk kata nak to be fair to others, maybe between 10 to 15 ke, kita ambil yang itu untuk biasiswa, and then tengok aspek-aspek lain lah, definitely aspek lain mesti tengok juga, tak boleh tak tengok lah kan dekat situ. So hopefully we will really get
good students yang memang deserve, kita memang hantar tolong diorang lah. Jadi kalau kita lihat cara sistem pendidikan di Singapura misalnya, mereka ada GEP, kalau di Australia dia ada GATE untuk budak-budak yang bagus ni, dan laluannya cukup cantik. Dia daripada sekolah-sekolah rendah lagi dia dah identify budak-budak ni dan dia beri pendedahan sebagusnya, sistem pendidikan terbaik, infranya terbaik, scholarship dan sebagainya, dan mereka akan pulang semula ke Singapura dan berkongsi balik dengan anak-anak baru ni, mereka yang baru belajar sebagainya. Kita dah ada ke cara-cara macam tu? Kita sekarang ni satu program yang baru start dengan Datin Sri Rosmah, start dengan UKM, Isteri Bermata Bintang program lah. Okay, so itu sekarang ni yang secara institutionalized. Otherwise kalau tak, memang sekarang ni ibu bapa yang ada anak-anak pintar cerdas ni memang kena usaha sendirilah. Tapi we also have to remember, kita sepatutnya gifted ni bukan setakat akademik, kognitif kan. Kalau kita tengok dekat US pun, okay, you have school for the musically talented dekat situ, okay, yang artistically inclined, semua tu. So dia baja aspek yang memang kekuatan kanak-kanak atau pelajar tu dekat situ kan. So bukan terhad pada just kognitif. Apa yang kita boleh gunakan lagi, Dr. Rihanna, kalau itu situasinya, itu suasananya, mungkin kita sebagai part of the civil society, ibu bapa mungkin hari ini lebih celik, lebih berpendidikan dan sebagainya, apa yang kita boleh jalankan, apa yang kita boleh lakukan untuk membantu anak-anak kita ni supaya tidak melihat hanya peperiksaan sahaja segala-galanya lah? Satu, kita sendirilah jangan terlalu menekankan. Bukan nak kata jangan, kita kena cakap juga kat diorang, nanti anak saya seronok lah dengar, tapi nak cakap exam tu pun penting. Bukan pasport segala-galanya lah. It is important, but it is not the end of the world lah kalau dia tak dapat 5A banyak ke, area lain. Ada area lain. Tapi pegang exam, academic is one part of itu, tanggungjawab sebagai pelajar at this point. Tapi also as ibu bapa, kita tengok pula dia punya minat, dia punya kekuatan ke arah mana, and then kita kenapa tidak sukan misalnya hari ni peluang sukan untuk jadi jutawan lebih cerah kan, daripada kita belajar di universiti bertahun-tahun kan, jadi lagi jutawan, masuk American Idol pun kan, macam-macam, jadi lebih terbuka lah misalnya kalau nampak talent pun taklah ke arah menyanyi je kan. Itu pun banyak lagi area kan sebagainya, skill sebagainya kan. Okey, terima kasih Dr. Lihana Burhan berkongsi pendapat pandangan tentang bagaimana kita melihat beban peperiksaan pelajar ini. InsyaAllah jika ada sebarang pandangan dan juga komen boleh hantarkan kepada email kami yuwartawan@blogspot.com dan juga yuwartawan@gmail.com dan juga yuwartawan@Facebook. Anda boleh cari Facebook Yuwartawan di Facebook je untuk bersama komuniti Yuwartawan. Dan malam besok kita akan bincang sindiket black money. Ini satu sindiket yang besar ni, yang banyak berlaku di kalangan kita di luar sana. Anda ada pengalaman ataupun pernah terjadi di kalangan ahli keluarga anda, boleh hantarkan pengalaman tersebut, cerita anda kepada kami untuk kami berkongsi bagaimana untuk menangani isu ini. Terima kasih, kita jumpa lagi. Sekian.